Seorang lelaki warga Nigeria dikesan mampu memiliki hotel sendiri di negara asalnya. Selain memiliki banglo dan kereta mewah di negara ini, hasil menjadi perancang utama sindiket penyeludupan dadah antarabangsa. Pengerah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Nur Rashid Ibrahim berkata, lelaki berusia 31 tahun yang diburu sejak lebih 6 bulan itu akhirnya berjaya diberkas di Lukut Negeri Sembilan Sabtu lalu selepas polis mendapat maklumat hasil beberapa serbuan dan tangkapan yang dilakukan sejak 27 Ogos lalu membabitkan nilai rampasan dadah berjumlah RM7 juta. Kita telah berjaya menangkap 9 orang ahli sindiket pengedaran dadah antarabangsa yang kebanyakannya terdiri daripada warga-warga daripada Nigeria dan Iran. So, 5 lelaki dan 1 warga negara Nigeria telah ditangkap. 1 perempuan warga negara Zambia dan 1 lelaki warga Iran dan 1 perempuan India tempatan telah ditangkap. Mereka merupakan ahli-ahli sindiket antarabangsa yang menjadikan Malaysia tempat transit dan pengedaran dadah. Ya. Dan hasil daripada tangkapan ini, kita telah berjaya merampas sebanyak 32.5 kilogram dadah jenis syabu ataupun methamphetamine dan sebanyak 16.9 kilogram dadah jenis heroin. Dalam kes berasingan kemarin, Datuk Nur Rashid berkata pihaknya menahan sepasang suami isteri dan anak perempuan berusia 18 tahun serta 2 beradik warga Iran di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan merampas dadah jenis syabu seberat 6.6 kilogram. Jadikan jumlah dadah dirampas sepanjang minggu lalu dianggarkan bernilai RM8.3 juta membabitkan 39 kilogram syabu dan 16.9 kilogram heroin.